tahu. Ya, sambil kalau sudah langsung dibawa ke sini ya. Fabio. Fabio curang nih. Fadil. Dua, Pak. Dua, bawa ke sini. Gusti Ayu. Amin. Dua, Pak. Dua. Langsung bawa ke sini. Hati. Tiga. Tiga. Satu. Kamila, nol. Emi. Tiga, Pak. Tiga. Inanti. Berapa? Dua. Testa. Gera mau. Tiga. Tiga, Pak. Tiga. Mau lihat satu, Pak. Iya. Loh, aja dua, Pak. Dua. Nomor Hanisa. Biar gua masuk itu. Iya. Okta. Abang. Putri. Raski. Iya, Pak. Tiga. Rifa. Tiga, Pak. Tiga. Rivaldi. Rosida. Tiga. Kalau di pojokan.